Okey, untuk pasang slider ni, okey, pastikan kedudukan besi ni masuk ke dalam. Satu nut utama pakai balik. Ini nut ni dia bagi. So masa nak pasang ni, pastikan jangan ketatkan lagi pada kedua-dua bahagian. Okey, longgarkan sikit. Masa kita nak kunci ketat tu, barulah kita boleh tarik yang belakang ni. Kalau kita terus kunci ketat dekat sini, yang belakang ni tak boleh kunci. Okey, so longgarkan depan ni sikit, kunci utama dia. Sama juga dekat sebelah sana. Kemudian masukkan besi ni. Dah betul-betul boleh masuk, boleh sambung, baru kita ketatkan, baru boleh masuk slider ni. Okey, so alhamdulillah dah ketat elok pada slider ni. Okey, ni kedudukan dia. Okey, so kalau jatuh pun insyaAllah lah, kita minta tak jatuh lah kan, tapi boleh protect kita punya body ni. Bila calak, dia just kena dekat slider tu. Okey, agak penat sikit pasang sendiri ni, tapi tak susah pun. Okey, nampak besi ni, besi ni disambung dekat sana. Okey, ini sama juga besi dalam ni, pastikan dia duduk kat sini ya. Okey, ini dia kunci ketat. Okey, ni dia macam plastik keras besi. Okey, so itu